Welcome to Edition Flashcards with Mr. J. I hope you're ready. Let's get started. 1 plus 2. 3. 3 plus 3. 6. 8 plus 4. 12. 6 plus 1. 7. 0 plus 2. 2. 5 plus 7. 12. 4 plus 4. 8. 9 plus 7. 16. 3 plus 8. 11. 2 plus 5. 7. 5 plus 5. 10. 4 plus 9. 13. 7 plus 7. 14. 6 plus 0. 6. 9 plus 1. 10. 8 plus 8. 16. 4 plus 5. 9. 1 plus 4. 5. 7 plus 8. 15. 9 plus 9. 18. 0 plus 0. 0. 1 plus 1. 2. 9 plus 8. 17. 2 plus 1. 3. 3 plus 7. 10. And that's it for the flashcards in this video. Thanks so much for watching. Until next time, peace.